Banyak dah. Hari ini musuh-musuh Islam terlalu banyak. Dia duk cari, tak berhenti. Kalau boleh kat mana ayat Quran ni nak cari, walaupun sikit. Salah baris ke, salah uruk ke, salah makna ke, salah cetak ke, dia nak guna tu nak serai Islam. Muka dia nak cari hak lain, tak boleh. Hak ni tak kena, hak ni tak kena, hak ni tak kena, hak ni tak kena, hak ni tak kena. Eh, payah nak jumpa. Carilah di hukum-hukum dia. Lepas tu buatlah hak tu baik 2-3 hari hari tu dah. Isu khitan lah. Isu ke apa lagi? Melekat wak salah lagu apa biarlah hak tu tu. Nak rayaknya apa dia nak, dia tu sibuk-sibuk nak sungguh agama orang lain. Kita ada agama masing-masing. Kita ada kepercayaan masing-masing. Kita tak kacau hak demo, demo jangan kacau hak kita. Kalau nak berdialog tak ada masalah. Tapi bila wui pendapat yang amat-amat tersasar dan menyalahi, nyamurih demo. Isu khitan, dia anggap apa? Seolah-olah apa? Sebagai satu kezoliman khitan. Tapi orang kecil manis kat kaki tak zolim. Sunat anak tu sikit je. Dia anggap zolim dah. Lepas tu doktor duk kerak kaki orang kecil manis. Tak zolim ke? Kerak kaki ni. Lepas tu doktor duk belah perut orang tu. Buai perut lebih. Buai nyakit tu, buai nyakit ni. Tak zolim ke? Tak zolim ke tuan-tuan? Lebih pada zolim kalau nak kira zolim. Maksudnya kalau kita nak kata tak zolim lah sebab ada tujuan perubatan. Tujuan nak mengobat orang tu. Pas kita saja-saja nak kerak, saja-saja nak sunat ke? Saja-saja ke? Kau ada sebab? Ada sebab Islam ni keterkaitan dengan kebersihan. Keterkaitan dengan keturunan. Maknanya kalau tak bersih, kita ni nak buat masuk dalam amalan, nak buat masuk dalam ibadat. Kau nak kerak kau, nak tak sih kerak kau, ikut demo. Kita kata kalau tak sih kerak, lepas tu nak cuci hari-hari, cekak kau. Tak, dua gapa weh, lama, cuci, cuci. Warna setengah je, cuci, cuci. Cekak nak cuci hari-hari. Ni fitrah dah. Sebab zaman bila lagi? Sunat ni. Sejak zaman Nabi Allah Ibrahim alaihi salam lagi. Walaupun dulu dia sunat dengan kapok, kita tak buat dengan kapok hari ni. Anak-anak tengok kapok tu lagi dulu lagi. Kita hari ni moden, dulu pisah. Pahlaw ni tak pakai pisah dah. Pakai apa? Hatu tu terung, pakai kerak hatu ya. Lepas tu cepat siang. Dulu kita sebulan. Kalau nak sunat pun biasa, boleh boh dia. Boleh 12. Selain molek dengan buka sekolah. Lepas tu jaga orang tua ni, jaga sungguh-sungguh. Tak boleh jalan derah. Tak boleh duduk kosi-kosi, tak boleh nyenggeng gitu, tak boleh nyenggeng gini. Learning. Tak ada 3 hari, duduk pasar raya. Dah, duduk beli kali ngamuk. Dah. Hari mula-mula tu ayah dukung. 3 hari lepas tu, duduk beli dah. Cepat siang. Okey. Kembali. Tengok kepada isu-isu Al-Quran ni. Satu lagi ialah pandangnya daripada Muhammad Khalafullah. Khalafullah ni dalam kitab dia disebut Fannul Qasasi. Dia boleh kata kadang-kadang gaya yang dibawa oleh Al-Quran ni, kadang-kadang sejarah dia, maklumat dia kita tak jumpa. Quran cerita pasal gun ni. Ada ada maklumat, ada tapak dia, ada bekas-bekas arkeologi kita boleh kaji. Contoh kita kata umat damai Nabi Saleh dulu ada tempat dia. Gua Ashabul Kahfi ada tempat dia. Tapi kadang-kadang hak Quran sebut tu tak tahu mana. Siapa orang ni? Tak boleh nak kesal dalam sejarah. Dia juga kata hak saat ni tu kita boleh terima sebab ada fakta, sebab ada maklumat kita boleh cari. Tapi hak tak boleh cari ni tak apa, kita nak tolak. Kita tak percaya pada dia tak apa. Boleh kalau gitu tuan-tuan. Kalau kita tak jumpa, kita cari duk mana tempat waktu saya cerita ni. Orang ni duk mana, asal mana, kita tak jumpa, kita berkata, salah ni. Tuhan ni pusing ni. Boleh kau nak buat gitu? Tak boleh. Kita jumpa, kita tak jumpa, tak sampai masa lagi. Ya. Kadang-kadang banyak benda. Kalau kita tak tahu tu akhirnya, tahu juga. Cuma masa dia tak tahu bila.
Tuhan buka hikmah, Tuhan buka pengajaran dia.